Jadi Fox Beta dia ada cakap kat saya, dia ada message saya, dia cakap yang dia nak sponsor untuk 2,000 subscriber. Hey guys, assalamualaikum, welcome back to my channel. Kepada anda yang baru sampai dalam channel ini, saya Ashraf Azmil. Kepada anda yang dah subscribe ke channel, saya ucapkan terima kasih banyak. Yang belum subscribe, boleh tekan subscribe, like dan share all my video jika anda berminat dengan video saya dan channel saya. Okay, jadi untuk video kali ini, saya just nak cakap ataupun saya nak announce tentang giveaway 2,000. Dalam video yang sebelum ni, iaitu video... Sebelum video vlog tu, saya ada announce yang saya ucapkan terima kasih untuk 2,000. Tapi saya cakap saya tak buat untuk giveaway 2,000. Tapi Fox Beta ataupun Afan, team kami tu, kalau korang tak tengok lagi dia dalam video vlog saya di Melaka, korang boleh tengok di video sebelum ni. Jadi Fox Beta dia ada cakap kat saya, dia ada message saya, dia cakap yang dia nak sponsor untuk 2,000 subscriber. Dia nak sponsor apa tu? Dia nak sponsor ikan beta ataupun wild beta. Wild beta apa? Kita akan tengok lepas ni, saya akan tunjuk, okay? Jadi macam mana nak join, syarat dia sampai bila semua tu saya akan cakap lepas saya tunjuk video wild beta ni. Okay, enjoy wild beta daripada Afan yang dia akan sponsor untuk korang semua, dan korang boleh memenangi giveaway ni. Jadi macam mana? Green Machai Wild Beta daripada Fox Beta. Dia sponsor untuk kali ni punya giveaway. Kalau korang berminat ikan ni ataupun korang nak menang, Fox Beta akan belanja ikan Wild Beta Machai Green Machai ni kepada anda sekali dengan post. Jadi dia ada seorang sahaja pemenang untuk kali ni giveaway. And macam mana nak menang tu, ada beberapa syarat. First kali ialah korang kena jadi memanglah subscriber saya. Second is korang kena follow Fox Beta di IG. Itu adalah benda wajib. Yang third ialah korang kena komen dekat video ni. Komen je apa-apa, sebab kan saya akan spin untuk macam lucky draw. Spin lah komen tu siapa yang menang. Okay, syarat dia yang tu satu. Lepas tu korang tak boleh nak spam. Jangan spam lah. Jadi sampai bila valid giveaway ni ialah saya akan bagi dalam bukan 3 hari, bukan 4 hari, tapi 5 hari. 5 hari lepas tu saya akan spin. Lepas dah saya spin tu, saya akan buat video lah. Bila dah spin, dah tahu siapa pemenang, saya akan buat video pengumuman untuk siapa yang menang. Jadi korang kena join orang ramai, korang kena follow Fox Beta. Saya akan letak nama ataupun link dia punya Instagram dekat bawah. Korang dah follow, macam biasa subscribe saya. Lepas tu korang kena follow Fox Beta. Lepas tu korang kena tulis komen. Komen dekat bawah, komen apa-apa saja yang korang nak komen. Saya akan spin di video ni punya komen. Lepas tu, korang akan menang. Apa yang korang dapat ialah Green Wild Beta Machai. Lepas tu, post free. Dua tu je lah. Jadi, thank you so much kepada Fox Beta untuk sponsor ni. And korang boleh follow ramai-ramai dia punya IG. Dan kalau korang berminat untuk beli apa-apa jenis beta, ada wild beta, ada modern beta juga dekat dia punya IG, Fox Beta. Good luck kepada korang untuk join saya punya giveaway, yang saya kira collaborate lah dengan Fox Beta. Jangan ramai-ramai, share ramai-ramai, bagi lagi meriah untuk giveaway kali ni. Itu sahaja daripada saya. Yang belum subscribe, boleh tekan subscribe, like dan share all my video. Thank you so much. Assalamualaikum dan bye.